kita memang akan mudah menyalahkan budak zaman sekarang teruk budak zaman sekarang ketagih dengan seksual budak zaman sekarang ni tak sama macam zaman aku tapi sedar tak budak tu adalah anak kepada Orang yang lahir kita ni yang dewasa Budak perempuan 10 tahun mengandung Lepas tu budak lelaki 11 tahun menghamilkan kakak sepuh yang berusia 15 tahun Benda ni saya nak cerita Kalau anda search nama saya di MS Studio Banyak video saya akan cerita tentang pendidikan seksualiti Mak bapak kena didik anak Sebab masyarakat merasakan Bila mana budak-budak ni tak terdidik Maka mereka ni sukar untuk mengawal gejolak nafsu syahwat mereka sendiri sebab itu dalam pendidikan seksualiti ni, antara elemen yang penting untuk didik manusia adalah elemen spiritual. Dia tak, tak lari lah dengan elemen fizikal, sentuhan, seksual, juga elemen berkaitan dengan emosi, kasih sayang, juga berkaitan dengan kognitif, akal, tentang sosial, perhubungan. Tapi yang melengkapkan seksualiti tu, sex education adalah spiritual. Sebab itu bila mana? Budak-budak hari ini dia terdedah dengan benda-benda seksual daripada awal. Akhirnya tak sempat mak bapak ajar anak dulu yang belajar. Dan kalau mak bapak tu rasa malu nak bercakap, awkward, tabu, orang lain tak pernah malu nak cerita pada anak kita. Kalau kita niat didik anak adalah untuk mendidik, tapi orang lain niat dia bukan untuk didik. Niat dia untuk eksploitasi anak kita supaya anak kita layan dan kemudian dia dapat keputusan seksual. Mungkin dia hantar gambar lucah ke anak kita. Mungkin dia minta gambar anak kita tak berpakaian. Itu ceritanya tuan-puan. Kita cerita tentang pendidikan seksuiti. Sekali lagi saya nak ulang. Anak-anak kita dah diajar daripada sekolah rendah. Dalam subjek apa? Pendidikan kesihatan. Daripada darjah satu dah belajar tentang sentuhan selamat, sentuhan tak selamat. Dalam subjek sains, darjah enam dah belajar tentang pembiakan. Siap ada gambar dalam kutek semacam mana baby tu lahir. Semua dah ada dah. Kita dulu sekolah menengah. Tapi budak-budak hari ini diceritakan lebih awal. Begitu juga dengan kempen anti gangguan seksual dan segala bagai yang dilaksanakan. Tapi benda itu tak cukup sebab kehidupan anak-anak bukan hanya dididik di sekolah tapi di rumah dengan kawan-kawan, pergi taman, kawasan kejiranan dan dia punya kebarangkalian anak kita terjebak daripada orang di sekitar tu sangat tinggi. Kadang-kadang saya ada jumpa budak-budak ni tengok pornografi. Punca daripada mana? Tu petang-petang main bola kat taman. Abang-abang sekolah menengah yang tunjuk. Kadang-kadang saya jumpa budak-budak. Dajah lima. Buat hubungan seksual dengan dajah lima. Lelaki. Kat mana? Dalam tanah sekolah. Buat apa? Ni, liwat antara mereka. Tanya punya tanya. Tengok pornografi. Ada juga kes yang lain saya jumpa. Budak-budak asrama yang sampai tahap onanikan kawan malam-malam. Sama-sama lelaki. Mani mungkin sama-sama. Macam-macam. Punca akhirnya tuan-puan, dia berbalik-balik kepada apa ilmu yang kita dah bagi pada anak kita semenjak daripada kecil dan yang kita kena faham paling penting adalah di sini kat mana peranan mak bapak sebab itulah kalau berlaku kes hamil luar nikah anak uh, budak bawah umur ke baby kena buang ke kita memang akan mudah menyalahkan budak zaman sekarang teruk budak zaman sekarang ketagih dengan seksual budak zaman sekarang ni tak sama macam zaman aku tapi sedar tak budak tu adalah anak kepada orang yang lahir kita ni yang dewasa So yang bertanggungjawab kat sini orang dewasa Itulah yang mencorakkan budak-budak Dan kalau sekali lagi kita kata Tak nak aku nak salahkan juga budak-budak Eh tengok sikit eh apa orang dewasa buat sekarang ni Okay melawat lucahnya Buat uh, video apa tu grup video kanak-kanaknya uh, Jual benda-benda uh, yang lucahnya Grup Teddygramnya Bayangkan daripada atas sampai ke budak bawah pun dah macam-macam problem So kat sini Kalau tidak ada kesedaran dalam kelangan ibu bapa untuk mendidik anak mereka Susah Sebab kalau kita didik anak pun anak boleh problem, apatah lagi kita tak didik langsung. Sebab itu bila kita nak menyelamatkan anak sebenarnya kita juga menyelamatkan anak-anak orang lain. Sebab boleh jadi anak kita seorang yang dah tengok benda-benda lucah, dia akan cerita, dia akan hantar benda-benda macam itu dalam grup WhatsApp kawan-kawan dia. So, hati-hati. Kalau kita rasa agama tu penyelamat, seperti mana saya sebut, unsur spiritual. Tapi kita kena faham, bila mana kita masukkan elemen Uh, agama halal haram dosa pala dalam agama tu sendiri bukan sekadar dalam agama Islam tapi dalam agama yang lain Kristian ke Hindu ke dan memang sebenarnya agama yang kita anuti ini boleh menghalang seseorang daripada melakukan kejahatan baik rasuah ke apa ke kalau kita ada perasaan bertuhan you takkan buat benda ni termasuklah anak-anak kita sebab itu dalam Quran, bila cerita tentang pendidikan seksualiti jelas dalam surah Al-Mu'minun Bercerita tentang proses pembiakan Bagaimana uh, lelaki diciptakan uh, daripada tanah dan kemudian air mani itu dimasukkan ke dalam uh, rahim perempuan Dan sudah tentu benda itu melibatkan hubungan seksual Dan uh, sperma air mani itu jadi zygote, jadi nutfah, jadi uh, mudurah semua tu adalah istilah-istilah yang kita boleh juga panggil sebagai zygote, embryo, juga kita panggil sebagai fetus. Semua itu ada dicerita dalam Quran. Juga didikan berkaitan dengan pengasingan tempat tidur anak-anak. Yang mana itu Allah arahkan, minta izin masuk bilik mak bapa, asyikkan tempat tidur anak-anak oleh kata-kata uh, daripada sabda Nabi SAW. Semua tu adalah didikan seksualiti untuk mengelakkan sumbang mahram berlaku, melihat aurat yang tak sepatutnya. Uh, anak dengan anak, adik beradik, Nabi pesan, jangan tidur satu selimut supaya tak terlihat aurat mereka. Dan bila kita pesan benda ni daripada awal, maka bila anak ni nanti masuk ke asrama ke mana-mana lah asrama yang ada sekolah agama ke Tafiq MRSM ke mereka tak adalah nanti sampai tidur satu katil mandi sama-sama sibuk abang angkat adik angkat sebab didikan seksualiti tu kita dah bermula pada rumah jadi kalau kita rasa didikan agama tu penting, memang penting tapi dalam masa yang sama kita kena sadurkan juga untuk memahamkan kognitif akal anak. Hubungan seksual tu bagaimana, bagaimana untuk family planningnya, bagaimana mereka ni nak mengawal nafsu mereka, bagaimana mereka nak faham unsur uh, seksual tu adalah keperluan manusia tapi perlu disalurkan di tempat yang betul. Itulah cerita pendidikan seksualiti. Tapi persoalannya adalah selesa tak kita nak berbincang dengan anak kalau kita tak memulakan langsung selama ni. Kalau ada yang kata kita kalau nak ajar set dua kecil okey dia terima tapi dia nak agama ni yang lebih. Sebenarnya kita kena samakan. Okey kita kena samakan. Sebab kalau kita perlu faham bila mana kita bercerita tentang unsur-unsur seksual akhirnya kita akan cerita tentang lelaki dan perempuan tanggungjawab lelaki, tanggungjawab perempuan. Apa yang lelaki miliki, apa yang perempuan miliki. Bagaimana perhubungan itu perlu berlaku. Memang hujungnya nanti akan pergi kepada sudut hukum halal haram dosa pahala. Itulah spiritualnya. Itulah sudut agamanya. Tapi paling penting, anak perlu faham tentang biologi tubuh badan. Anak perlu faham tentang anatomi kemaluan. Anak perlu faham nama kemaluan dia. Anak perlu faham sentuhan selamat, sentuhan tak selamat. Yang semua itu adalah benda islamik Okay. Walaupun kita kata Tak ada istilah Istilah-istilah okay. Arab Tapi benda tu sangat Islamik Itu yang saya nak ceritakan Kalau kita kata dalam subjek Selain pendidikan kesihatan Pendidikan Islam pun Anak-anak kita belajar Dan bayangkan Anak kita dengar perkataan Bersetubuh tu Jimak tu daripada darjah 2 Sebab apa? Anak darjah 2 dah belajar tentang Hadas besar Dan bila anak belajar tentang hadas besar, dia kena tahu kenapa hadas besar tu berlaku. Antaranya, keluar air mani, keluar darah hit. Kalau air mani keluar macam mana? Darah hit keluar macam mana? Termasuklah anak ada belajar tentang perkataan bersetubuh. Maksudnya tuan-puan, bila anak-anak ni didedahkan daripada awal, daripada guru ustaz-ustazah mereka di sekolah, ceritanya memang daripada sudut agama dah diceritakan lebih awal kepada anak. Tapi kita tak naklah serahkan 100% benda ni kepada guru-guru uh, di sekolah. Tapi peranan mak bapak lah. Dan carilah masa macam mana sekalipun untuk didik anak, untuk educate mereka Bila ada isu-isu viral melibatkan benda seksual Panggil mereka tunjuk Tengok video contoh ni, apa jadi pada budak sekarang Abang tahu tak kenapa dia macam ni? Tunjuk pula, tengok ni, kes HIV yang meningkat Melibatkan remaja Abang tahu tak dia kenapa jadi macam ni? Tanya, berbual Tunjuk pula, tahu tak kenapa budak-budak sekarang jadi gay? Dia punca dia, tengok ni Abang jangan buat macam ni Kakak jangan buat macam ni Budak 10 tahun pula mengandung Kenapa jadi macam ni? Benda ni lah proses didikan tu sendiri